Majlis Agama Islam Melaka MAI memperuntukkan 1.1 juta ringgit bagi pembangunan asnaf negeri itu. Esko Pendidikan Pengajian Tinggi dan Hal Ehwal Agama Negeri Datuk Rahmat Mariman berkata, ia merangkumi bantuan pendidikan dan nilai diri serta program pembangunan pendayaan asnaf. Untuk makluman, dalam program yang telah dilaksanakan ini telah pun memberi manfaat kepada seramai 1,402 orang asnaf serta anak-anak asnaf yang menyertainya. Syukur Alhamdulillah. Jadi untuk makluman, di kalangan asnaf ini jumlah keseluruhan asnaf di Negeri Melaka ini adalah sebanyak 8,158 orang yang mana mereka adalah merupakan penerima bantuan-bantuan daripada Majlis Agama Islam yang terdiri daripada golongan asnaf fakir, miskin dan juga mualaf. Beliau berkata demikian ketika ditemui Majlis Apresiasi Asnaf MAIM 2023 di Aikro. Tambahnya, anugerah yang disampaikan sebagai bukti usaha MAIM bantu asnaf berjaya mengubah kehidupan mereka.